Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masih dalam suasana Aidiladha di Kuala Terengganu dengan diiringi anak anda yang di-Pertuan Muda Tengku Muhammad Ismail Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan menunaikan solat sunat Aidiladha di Masjid Al-Muktafi Billah Shah. Khutbah disampaikan Mufti Terengganu Datuk Dr. Zulkifli Muda selepas bersalam-salaman dan beramah mesra dengan rakyat jelata. Sultan Mizan menziarahi makam diraja.